Okay, so kita kembali semula. Maaf. Di atas ya, masalah teknikal tadi. Okay, so tadi ada sedikit gangguan teknikal. Maklumlah ya. Kita teacher buat live direct daripada okay, rumah teacher, lebih spesifik lagi bilik permainan anak teacher. Anyway, thank you so much. Alright, korang semua kerana sudi bersabar dan kembali semula bersama teacher. Okay, so macam teacher beritahu tadi, okay, pada hari ini, okay, teacher nak mengajar sebab sebelum quarantine ni kan. So teacher setiap hari asyik-asyik tengok makanan. Okay, jadi hari ni teacher rasa teacher nak buat live berkenaan digestive system. Iaitu sistem pencernaan. Okay, tapi sebelum teacher pergi dengan lebih mendalam lagi berkenaan sistem pencernaan, okay, jadi teacher akan, orang kata apa, terangkan dulu, okay, siapa dekat luar sana yang tahu tentang, okay, kelas-kelas makanan. Cuba komen. Alright, kelas-kelas makanan ada berapa? Okay, sebab dalam bab 6, okay, salah satu dia punya, orang kata apa, salah satu dia punya perkara, subtopik yang perlu dihafal ialah makanan. Jadi, awak perlu tahu apakah makanan yang penting, essential, what is important. That you need to eat every day. Tak ada sehari pun tak ada kelas makanan yang awak boleh tinggal sebenarnya. Alright, cepat. Okay, tapi siapa yang baru masuk tu, thank you so much, selamat datang. Okay, thank you. Alright, sila share dan like video kelas live teacher ni. Alright, okay, so mari kita tengok. Kelas makanan. Okay, kelas makanan bukanlah teacher kata kelas makanan tu ialah apa nama ni, chef masak ke, tak. Okay, so kelas makanan ni ialah type of food, essential thing yang awak perlu makan. Okay, cepat bagi komen. Alright, so apakah kelas-kelas makanan? Cepat, teacher tengah baca komen ni. Okay, teacher baca sekejap kat belakang. Alright, teacher baca kat belakang. Okay, so yang tengok anak teacher dah sediakan, dia punya toy macam-macam jenis makanan. So nanti kita akan cari apakah makanan-makanan ni. Tengok, ni ada. Okay, teacher nak bagi teka-teki lah ni. Ni siapa boleh teka, ni apa? Walaupun dia toy tapi nampak dengan jelas kan. Ni apa? Cuba komen. Ini apa? Macam menjual teacher ni. Okay, semua bagi komen kepada teacher. Alright, ini ialah apa? Ini ialah roti. Okay, so ini ialah roti yang di mana? Okay, roti dia adalah daripada kelas makanan apa? Cepat komen. Alright, komen semua. Okay, apakah kelas makanan bagi roti? Teacher nak tahu, okay? Bagi cepat. Mana ni? Tak ada teacher nampak ni. Komen. Alright, open kepada komen. Mana? Okay, tak ada seorang pun yang komen lagi. Alright, tak apa. Okay, so, nampak tak? Okay, teacher, korang, alright, so sini, korang cuba komen, nampak tak? Alright, nampak tak teacher punya ni? Dengar tak suara teacher? Ya, sekarang ni, okay. So, teacher risaulah kalau katakan tak ada komen nanti, okay. So, ini adalah roti, maka kelas makanan dia adalah, alright, karbohidrat. Okay, karbohidrat. Okay. Alright, so apa lagi? Okay, seterusnya. Okay, roti dah. Alright. So, cuba teka. Ini adalah dalam kelas makanan apa? Ini ya.
bentuk strawberry ya. Nampak bentuk strawberry ni? Okey, ini adalah kelas makanan apa? Okey, cepat. Ya, teacher tengah memerhatikan korang semua. Okey, semua ada tak dalam ni? Mana ni? Ya, tak ada komen pun. Okey, sila nyatakan kepada teacher. Alright. Okey, kalau strawberry tadi dia dalam kelas makanan. Okey, pandai. Iaitu pelawas. Okey, fiber. Alright. Dia sebab dia buah eh. Okey. Uish, banyak kelas makanan ni. Okey, teacher bawa datang pula seterusnya. Okey, so kita cari apa lagi yang ada. Alright. Ayam. Ada. Bawa ayam. Okey, jadi siapa boleh bagi tahu teacher? Apakah kelas makanan bagi ayam? Nampak ayam eh? Teacher takkan nak ambil ayam hidup ke sini? So, teacher bagi. Okey, apakah kelas makanan bagi ayam? Cepat. Alright. So, kelas makanan bagi ayam apa? Pandai korang semua. Kelas makanan bagi ayam ialah protein. Pandai protein. Okey, tengok satu macam pergi ke pasar. Okey, so lepas protein kita cari pula. Kelas makanan seterusnya. Okey, kita nampak teacher sedang mencari daging kat sini. Ada tak permainan daging? Okey, teacher jumpa daging burger. Okey, daging burger. Best ni bermain permainan ni daging burger. Daging burger. So daging burger, alright, dia punya kelas makanan dia ialah apa? Pandai. Lemak. Fat. Okey. Jadi, kita ada apa lagi? Okey. Apa lagi? So, contoh. Teacher bagi clue. Alright. Ialah air. So, ialah air pun kelas makanan. Apa lagi yang kita tak ada? Jadi, teacher bagi clue lagi. Untuk kita makan. Ini macam apa ni? Ini macam kacang pi. Vitamin. Pandai vitamin. Okey, vitamin. Okey. Alright. So kita ada berapa? 2, 4, 6. Okey, apa lagi yang kita tertinggal? Okey, iaitu yang ketujuh ialah mineral. Okey. Semua jelas? Semua faham tak? Alright. Ini adalah kelas-kelas makanan yang perlu dimakan oleh kita semua. Faham? Okey, jelas? Okey, teacher nak tengok ni. Ada ramai tak? Okey, hai. Hai kepada semua. Ada Zufairi, apa semua tu. Okey, sorry sebab teacher tak boleh nak tengok korang direct. Okey, nanti jangan risau. Tinggalkan komen. Alright, tinggalkan komen. Okey, dan insyaAllah teacher akan jawab semuanya. Okey, tinggalkan komen dan teacher akan jawab semuanya. Itu pasti. Alright, jadi kalau kata awak suka, okey. So, kita, orang kata apa? Sila like dan bagi love sebanyak mungkin. Okey, nampak tak muka teacher? Nampak? Tak nampak? Oh my god, tak nampak ya? Nampak? Okey, so sini tak nampak? Sini tak nampak muka? Okey. Alright. So, teacher akan teruskan kepada yang seterusnya. Okey, iaitu. Alright. Barulah kita akan masuk kepada pencernaan. Okey, baiklah. Digestion. Okey. So, digestion. Okey. Digestion, digestive system. Okay, digestion, pencernaan. Okay, pencernaan. Okay. So, pencernaan terbahagi kepada dua jenis. Kita ada, iaitu dan juga pencernaan kimia. Okay, so chemical and physical digestion. Alright, and chemical. Alright. So, okay. Siapa boleh beritahu teacher? Alright. Apakah pencernaan fizikal dan apakah pencernaan
Okay, sila komen. Cepat, cepat komen. Alright, apakah yang dimaksudkan dengan pencernaan fizikal dan apakah yang dimaksudkan dengan pencernaan chemical? Alright, yeah, so komen cepat, cepat. Okay, so teacher tahu korang semua ada dan tengah menonton sekarang. Alright, jadi teacher nak beritahu sini, pencernaan fizikal adalah menggunakan gigi kita. Okay, ada dua. Alright, iaitu kita punya gigi. Okay, teeth. Alright, dan yang kedua iaitu melalui proses peristalsis. Okay, peristalsis. Jadi ada dua. Okay, iaitu gigi, kunyahan dengan peristalsis. Itu adalah pencernaan fizikal. Boleh faham semua? Faham tak? Okay, kalau faham, komen. Faham, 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 teacher. Korang komen sebanyak mungkin. Faham, faham, faham. Okay, teacher ni risau juga ni. Korang ni nampak tak ni? Sebab teacher tidak menerima apa-apa komen setakat ini. Okay, so korang sila komen. Jadi komen sebanyak mungkin. Sebab teacher tengok macam tak ada. Ini memang boleh nampak Okay? Alright, okay okay, bagus, bagus. Okay, so jadi kalau kimia pula, alright, pencernaan kimia ialah melalui tindak balas enzim. Tindak balas enzim, enzim reaction. Okay, enzim reaction. Okay, jadi okay, ini dua adalah jenis pencernaan. Jelas? Faham tak? Okay, bagus. Okay, teacher tahu korang semua memang awesome lah. Okay, so senang kan? Alright? Sebab tu teacher, kalau jenis yang teacher memang mengajar, okay, teacher akan okay, step by step. Kenalkan dulu, okay, apakah makanannya, okay, macam mana cara dia. Then, barulah kita nampak the bigger picture, okay, bagaimanakah proses itu berlaku, okay? Alright, so teacher boleh padam Semua dah salin Okay, alright. So, sila make sure awak like sebanyak mungkin. Okay, like dan share sebanyak mungkin, okay? So that, kawan-kawan awak semua yang orang kata apa sekarang ni tengah, orang kata, tengah quarantine sama-sama dengan awak, duduk kat rumah pun dapat benefit ini, kelas live bersama teacher. Okay lah, baik, baik, baik. Okay, so dalam digestion ni, digestive system ni, dalam bab pencernaan ini, okay, sebenarnya dia agak lebih kurang sama, okay, dengan bab yang berkaitan dengan bahan kimia. Alright, bahan kimia bagi yang ada di dalam sel, okay, di mana kita akan membincangkan berkenaan enzim. Okay, tapi kalau dalam bab pencernaan ini, dia lebih spesifik lagi. Okay, iaitu, alright, jenis kelas makanan ini, okay, dia punya pencernaan menggunakan enzim apa. Ini menggunakan enzim apa, menjadi apa. Okay, so sebelum teacher menerangkan dengan lebih lanjut, okay, berkenaan proses tersebut, alright, jadi teacher akan, okay, tunjukkan kepada awak semua, okay, kelas makanan, iaitu jenis makanan tersebut, dan apakah enzim yang terlibat dalam proses pencernaan dia. Okay tak? Semua? Okay? Alright? Okay, bagus, bagus. Okay, so make sure korang semua bagilah komennya. Okay, teacher macam sunyinya bila cakap seorang-seorang ni. Okay, so make sure awak bagi komen, alright? Bagi soalan, alright? Semua soalan awak boleh teacher selepas live ni nanti. So, alright, kita pergi yang pertama. Okay, kita bincangkan tentang makanan karbohidrat. Okay, karbohidrat. Okay, yang di mana, alright, karbohidrat, okay, dia terbahagi kepada beberapa peringkat. Okay, terbahagi kepada beberapa peringkat. Okay, iaitu daripada peringkat yang paling kompleks. Okay, iaitu karbohidrat itu sendiri
sehinggalah okay dalam bentuk yang paling ringkas, okay? Alright, so okay, kita bermula dengan okay, so contoh yeah. yang pertama ialah kanji, okay, kanji. Alright, so start, okay, kanji. Alright, yang di mana kanji ini akan dihidrolisis. Okay, dihidrolisis. Apa maksud hydrolysis? Plus water. Hydrolysis. Hydro, air, lisis, yeah, hancurkan. Okay, ataupun uraikan. Ataupun pecahkan. Tapi teacher, boleh tak kita guna perkataan tu? Tak boleh. Sebab dia ada scientific terms. Okay, so sila ingat. Make sure awak ingat. Kanji campur air. Alright. Akan dihidrolisis. Okay, dihidrolisis menjadi apa? Menjadi, alright, bentuk yang lebih ringkas. Sebab kanji bentuk yang kompleks. Kanji dihidrolisis menjadi, okay, maltosa. Menjadi maltosa. Maltos menjadi maltose. Okay. Alright. So, jadi apakah enzim yang terlibat okay, dalam yeah, pencernaan yeah, kanji? Hydrolysis kanji. Okay. Iaitu enzim. Sekejap. Kita ambil. Okay. Amylase. Okay. Amylase. Nah, eh. Jadi maltosa. Alright, dipanggil sebagai amylase. Faham tak korang? Okay, alright. So, yeah, amylase akan menghidrolisis. Hydrolysis. Okay, alright. So, teacher nak tanya, alright, di manakah berlakunya okay, proses hydrolysis kanji ini kepada maltosa? Alright, cepat komen-komen. Cepat nak tengok komen ni. Alright. So, siapa-siapa? Yeah, siapa yang ada di sini? Okay. Kenapa tak ada? Okay, sila komen-komen korang. Ramai-ramai. Okay. Teacher sedang melihat korang semua. Okay, sila nyatakan komen anda. Okay. Alright. Yeah, jadi tak apa-tak apa. Teacher nampak. Okay. Jadi dekat sini. Jelas tak? Boleh? Okay, korang boleh komen tak? Kalau tak boleh, beritahu pada teacher. Okay, teacher sedang tengok setting. Setting ni takutnya korang nak komen tak boleh. Tapi semua orang akan nampak eh. Okay, baiklah. Masa dah tamat. Jadi jawapannya ialah. Okay, jawapannya ialah. Okay, iaitu di mulut. Dan. Okay, di mana? Di duodenum. Okay, ada dua iaitu di mulut dan di duodenum. Mulut dan duodenum. Mulut dan duodenum. Mouth and duodenum. So, nanti Cici akan tunjukkan lagi nanti di manakah duodenum tersebut. Okay, so apa lagi perkara yang perlu awak tahu? Okay, iaitu iaitu dalam medium alkali. Okay, usually teacher akan bagi ikut step by step. Tapi hari ni teacher nak lebih fokuskan kepada jenis makanan okay, dan juga apa yang berlaku. Okay, di mana dalam medium apa. Okay, boleh faham semua? Okay, bagus. So, semua dah jelas? Dah salin nak? Okay, kalau dah salin, alright. Okay, so ini teacher akan padam dulu. Okay, alright. Okay, so teacher padam dulu ni. Susah sikit dah padam ni. Okay, alright. Okay, so sekarang ni. Okay. Alright, kat sini. Okay. Baiklah. Seterusnya, okay, dia still lagi under carbohydrate. Okay, so dia still lagi under carbohydrate. Okay, sambungan kepada tadi. So, kalau tadi, alright, dia daripada ni, dia akan jadi, okay,
Matosa. Okay. So daripada Matosa tu pula. Okay. Adakah Matosa tu bentuk paling ringkas bagi karbohidrat? No. Alright. Sebenarnya maltosa itu masih lagi okey agak kompleks. Okey, namun alright, dia lebih ringkas lah daripada kanji tu. Dia second ringkas, okey. So yang paling ringkas, alright. Mari kita nak tahu siapa paling ringkas. Okey, jadi maltosa tadi ingat kanji tambah air dia jadi maltosa, maltose. Okey, dengan bantuan enzim amylase. Okey, so sekarang ni maltose. Okey, teacher pesan apa tadi? Pesan kena ada air. Pandai. Kena ada air. Alright. Settle air. Senang ingat. Kalau dalam bab pencernaan, awak nak terangkan proses pencernaan, make sure, alright, dia kena ada air. Ha, air. Ha, kalau dalam bahasa, maksudnya dalam dialek, kedah ayak. Ha, awak tahu ayak? Ha, kalau tu, air-air lah. Okay. Kalau slang KL, apa? Sky juice. Okay, air. So that's why penting tau. Okay, bila awak makan, make sure awak minum air masak secukupnya. Yeah, macam teacher selalu pesan kepada student-student teacher. Okay, air tu penting. Alright, kita belajar bahawa air merupakan komponen yang mengangkut darah. Kita juga belajar, oh, rupanya air ada terlibat dalam proses pencernaan kita. Ha, jadi ingat. Air secukupnya. Alright, jadi kalau kadang-kadang kan ada setengah orang dia makan banyak, okay, tapi air dia minum sikit, lepas tu apa yang berlaku? Sakit perut. Makanan tu stuck dekat dalam usus, okay. Jadi kita tak nak macam tu. Okay, boleh? Alright, pandai korang. Okay, so maltosa, maltose, okay, dia bercampur dengan air. Alright, so dia akan menjernih. Okay, apa yang dia akan jadi? Okay, iaitu glukosa. Glukose. Okay, glukosa campur glukosa. Eh, teacher, kenapa nak campur benda yang sama dua kali? Okay, sebab apa? Sebab kenapa ada dua? Sebab maltosa itu adalah disakarida. Disakarai, iaitu dia macam karbohidrat tu paling kompleks, polisakarai. Tadi kanji kan? Alright, yang ringkas sikit ialah disakarai, disakarida. So, ini adalah monosakarida. Gabungan dua monosakarida membentuk disakarida. Boleh bang? Okay, bagus. Alright, jadi apakah enzim yang terlibat dalam proses polisis? Tadi teacher cakap apa? Hydrolysis. Kenapa dipanggil sebagai hydrolysis? Okay, sebab hydro, air, lisis, potong. Okay, bagus, bagus. Alright, so hydrolysis. Okay, enzim apa? Ini senang. Ini very, very senang. Okay, iaitu dia ikut nama, okay, substrate tersebut. Iaitu kalau maltosa, so enzim dia ialah maltase. Okay, maltase. Okay, ingat maltase. So, maltase akan menjalani proses hydrolysis. Okay tak semua? Okay, siapa kata? Siapa rasa macam okay? Cakap okay, teacher. Ha, macam tu. Alright, boleh? Jelas. Kenapa ni macam okay? So, alright. Semua okay okay. Ada cahaya rupanya. lebih cahaya. Tapi dia macam silau sikit. Dia baru discover dekat sini. Okay, so dekat sini ada. Alright. Okay, tak apa. Okay. Baiklah. Okay, so semua dah jelas. Alright. So, kita akan pergi kepada karbohidrat yang seterusnya. Okay, iaitu, kita padam dulu.
So sebenarnya di sakarida dia bukan hanya ada maltosa sahaja. Okey, dia juga ada okey yang mana dinamakan sebagai sukrosa. Okey, sukrosa. Okey, sukrose dalam bahasa Inggeris. Sukrose. Baik, sukrose ni ialah karbohidrat yang ada di dalam buah. Alright, karbohidrat yang ada di dalam buah. So kita rasa macam manis-manis buah tu kan. Alright, so itu adalah sukrose. Okey? Okey. So, kalau katakan kita makan buah, proses pencernaan ini akan berlaku di dalam sistem pencernaan kita. Okey, so sukrose, alright, ingat teacher kata apa? Kena tambah air. Okey. So plus air. Alright, so apa yang akan berlaku? Berlakunya okay, hydrolysis. Ini perkara penting. Hydrolysis. Alright, so dia akan sukrosa akan ditukarkan menjadi bentuk yang paling ringkas. Apa? Okay, iaitu glukosa. Ingat glukosa ni ada di okay, glukosa ni memang ada di mana-mana Sebab itu, kalau katakan orang yang nak diet kan okay, sebenarnya glukosa tu bukan daripada gula sahaja. Right, dia ada dalam buah, dia ada dalam susu, dia ada dalam roti, dia ada dalam nasi, dia ada dalam gula. Faham? Okay, so that's why kalau betul-betul nak diet tu, okay, so dia kena kurangkan. Dia bukan cut down terus tapi kurangkan. Okay, so glukosa campur fruktosa. Fruktosa, okay. Ini fruktos. Okay, glukosa campur fruktosa, okay. So ingat sukrosa, okay, sukrose akan hydrolysis, okay, dehydrolysis dan fruktosa. Okay, so enzyme apa teacher? Ha, bagus. Pasti ada yang orang kata apa perasan. So apa dia punya enzyme yang terlibat? Kan teacher beritahu dia kena sama nama dengan dia punya substrate ni. Okay, so nama dia ialah right enzyme. Okay, sukrase. Sukrase. Okay, sukrase. Kalau dalam bahasa Inggeris, ejaan dia OSE tu ditukarkan menjadi yeast. Okay, boleh faham tak korang? Jelas? Okay, kalau jelas, baik, so teacher akan padamkan. Alright, untuk yang seterusnya. Okay, sekejap okay, ni macam agak mencabar sikit. Nak padam. Okay, dia macam susah sikit warna merah ni Okay, sekejap okay. My god. Tak apa, biasalah dalam bio dia mesti ada dugaan. Okay, alright. So, seterusnya, okay. Cukup ke itu je ke karbohidrat teacher? Tak. Kan teacher cakap tadi, karbohidrat juga ada di dalam susu. Di dalam susu, saya ingat susu ada protein je teacher. Saya ingat susu ada lemak je. Oh tak, susu ada juga iaitu, okay, laktosa. Laktosa, lactose. Okay, so lactose. Okay, so kena tambah air. Jadi, bila tambah air, bila tambah air dia jadi proses hydrolysis. Okay, dia akan jadi proses hydrolysis. Alright, so lactosa dia akan jadi glukosa campur galaktosa. Glukosa campur galaktosa. Galactose. Okay, glukosa campur galaktosa. Okay, so dekat sini dia ada perkataan hydrolysis. Alright, dekat atas dia ada perkataan apa? Okay, pandai. Lactase. Lactase. Faham tak? Lagi cepat. Komen. Faham. Teacher, faham. Okay, so yes. Jawab semua. Okay, bagi love banyak-banyak. Teacher sangat suka baca daripada korang semua. Okay, jadi korang. Okay, teacher tengah melihat.
Okay, korang punya komen semua. Alright. Jadi, mana siapa lagi? Okay, ramai yang ada. Ada Amira. Jadi, okay, so semua ini ya tengah live ya dengan teacher. Okay, bagus, bagus, bagus. Alright, so ya, ini semua yang teacher nyatakan tadi, iaitu seperti maltosa, seperti orang kata apa, sukrosa, seperti laktosa, semua ini adalah pencernaan yang dilakukan, okay, di dalam kita punya duodenum. Ingat ketiga-tiga tadi, alright, iaitu maltosa, duodenum, sorry, ileum, okay, dilakukan di dalam ileum. Okay, so di dalam ileum, iaitu di dalam medium beralkali. Okay, boleh jelas semua? Okay, faham tak? Okay, bagus, bagus. Alright. Okay, so teacher padam dulu Alright, bagus korang Okay, so teacher padam dulu. Okay. So, karbohidrat dah settle. Karbohidrat dah settle. So, sekarang ni kita akan tengok kepada protein pula. Okay, kita akan tengok kepada protein. Alright, so protein, okay, baiklah. Okay, so protein, dia juga ada beberapa peringkat, okay. So, dekat sini, teacher tulis, peringkat demi peringkat, Okay, dia perlu tukar protein, alright, akan dihidrolisis, okay, kepada, okay, polipeptida, okay. Polypeptide. Okay. So, alright, protein tadi teacher tunjuk tu kan, ada ayam, lepas tu ada ikan, telur, susu, itu semua adalah protein. Okay. So, protein, bila kita makan protein, so dia masuk dalam badan kita. Alright. So, dia perlu ditukarkan menjadi polypeptida. Hydrolysis. Dengan hydrolysis. Okay. So, kita letak perkataan hydrolysis dekat sini. Okay, jadi apakah enzim yang terlibat? Okay, apakah enzim yang terlibat? Okay, dalam penukaran protein menjadi polipeptida. Okay, enzim pepsin. Senang kan? Apa? PP protein, PP pepsin. Okay, boleh, bagus. Right, ini penting apa yang teacher dah beritahu awak tadi, itu semua adalah penting. Alright, untuk awak mendapatkan 10 markah. Okay, dalam penerangan proses pencernaan awak itu. Okay, so sekarang ni dia jadi polypeptide. Alright, so siapa boleh beritahu teacher, okay, di manakah berlakunya, alright, hydrolysis protein tersebut. Baik, cepat-cepat. Teacher bagi 1 minit dari sekarang. On your mark. Get set. Go. Cepat. Okay, komen. Teacher tengah tengok ni. Okay, so teacher tengah tengok. Alright, siapa yang boleh bagi komen sebanyak mungkin? Come on, come on. Alright, komen sebanyak mungkin. Okay, di manakah? Alright, orang kata apa, protein ini, okay, berlaku ditukarkan menjadi polypeptide. Okay, so teacher dah sampai tek masa 1 minit. So dia berlaku di perut, stomach. Okay, stomach. Right, dan yang kita makan, alright, akan dihidrolisis di perut. Tetapi awak kena ingat, macam teacher beritahu, okay, peringkat hydrolysis ataupun pencernaan protein ini, dia ada banyak peringkat. So, peringkat yang pertama adalah di perut. Yang mana di dalam perut kita, alright, dia adalah medium berasid. Okay, dia medium berasid, acidic. Okay, jadi kalau tak ada medium acid itu, maka tidak berlakulah pencernaan tersebut. Okay, faham tak korang? Okay, bagus. Teacher tahu korang semua memang awesome. Mudah untuk faham. Bagus, terbaik semua. Okay, so teacher boleh padam Alright, teacher boleh padam. Okay, so
Alright. Jadi tadi kita protein ditukarkan menjadi polipeptida. Senangnya. Alright, so adakah itu bentuk yang teringkas? Tidak. Okay, ada lagi bentuk yang teringkas. Baik, kita tulis dulu dekat sini. Okay, iaitu polipeptida. Okay, polipeptida, alright, akan dihidrolisis. Okay, kena ada air. Kalau nak hidrolisis, kena ada air. So, alright, menjadi peptida. Polipeptida akan menjadi peptida. So, dalam bahasa Inggeris ialah peptide. So, siapakah yang membantu proses hidrolisis ini? Siapakah yang membantu proses hidrolisis ini? Alright? Senang je kalau tadi pepsin. Okay? So, kalau awak nak identify enzyme tu adalah enzyme bagi protein, okay, belakang dia ada in. Jadi, ini adalah trypsin. Okay. Trypsin, alright? So, boleh tak sesiapa beritahu teacher di manakah berlakunya hidrolisis polipeptida menjadi peptida? Ha, cepat. Okay, so teacher bagi clue dia punya tempat dia, alright? Dia start dengan huruf D. Okay, dia start dengan huruf D. Teacher tulis sini dulu. Di manakah dia berlaku? Di huruf D. Okay, dia akhir dengan huruf M. Bagus. Pandai, ada juga yang jawab. Duodenum. Okay, duodenum. Alright, sekali lagi kita jumpa. Tadi kita dah jumpa duodenum pun menghidrolisis. Okay, menghidrolisis siapa tadi? Ingat tak? Okay, menghidrolisis kanji kepada maltosa. Alright, dan di dalam duodenum juga terdapatnya hidrolisis polipeptida menjadi peptida. Bagus. Alright, so kalau siapa masih ingat lagi tadi teacher cakap duodenum dia adalah medium apa? Bagus. Semua masih ingat Senang je, medium alkali. Okay, pandai, medium alkali. Adakah ini bentuk yang teringkas lagi? Mana ada? Dia ada lagi ringkas. So, perjalanan masih ada. Okay, so teacher boleh padam Alright. So, teacher padam ni dulu. Okay. Baiklah. Alright. Jadi, yang seterusnya ialah peptida. Peptida. Okay, akan dihidrolisis. Alright, menjadi apa? Baik. Cepat. Bagi komen akan dihidrolisis menjadi apa? Come on. Korang cepat. Teacher bagi masa. Dalam masa 1 minit. Cepat jawab. Cepat. Teacher nak tengok jawapan korang ni. Okay. Mana korang semua ni? Alright. Okay. So, jawapan dia apa? Bagus. Okay. Peptida dihidrolisis menjadi asid amino. Okay, asid amino. So, asid amino adalah bentuk teringkas bagi protein. Yes, ini adalah the end of journey bagi protein. Okay, so di sini kita ada hydrolysis. Okay, hydrolysis. And then, dia punya enzyme adalah E-repsin. Okay, E-repsin, alright? So, di manakah berlakunya pencernaan ini? Okay, so pencernaan ini berlaku di ileum. Alright, so berlaku di ileum. Dan, okay, yang di mana dia dalam medium beralkali. Okay, dalam medium beralkali. Okay, semua jelas? Faham tak? Okay, bagus. Korang semua memang awesome. Okay, so kalau tu, teacher boleh proceed kepada yang seterusnya. Okay, yang seterusnya ialah apa? Cuba tegak. Teacher bagi clue, dia ada kaitan dengan minyak. Apakah kelas makanan dia? Pandai. Alright, kelas makanan dia adalah lemak. Okay, so teacher padam ni Boleh padam? Okay, alright. So, okay. Baiklah. Okay, bagi lemak. Okay, lemak.
Alright, lipi. Okay. Jadi lipi, okay, dia sebenarnya adalah struktur makanan yang agak mencabar sedikit. Okay, yes, mulut kita ada melakukan pencernaan fizikal, iaitu kunyahan. Okay, tapi kunyahan itu belum cukup, orang kata apa, belum cukup kecil lagi sebenarnya untuk badan kita lakukan tindak balas enzim. Okay, jadi bagi lipid, lemak, dia ada special case sikit. Okay, iaitu akan melalui okay proses yang dinamakan emulsi. Okay, emulsify dalam bahasa Inggeris, emulsify. Okay, yang di mana dia akan daripada lemak yang ketul-ketul yang awak dah gigit-gigit tu akan ditukarkan menjadi okay cebisan, okay, atau titisan kecil lemak. Okay, tiny droplet lipid. Okay, tiny droplet lipid. So, apakah enzim yang membantu dalam proses pendukaran ini? Okay, sebenarnya dia tak ada enzim, tetapi dia ada jus. Okay, so jus apa yang membantu dalam proses emulsi lemak? Okay, iaitu jus hempedu. Okay, jus hempedu. Okay, bile juice. Okay, alright. Jus empedu ini sebenarnya, okay, dia dihasilkan di daripada hati kita, right? Kemudian hati, okay, akan dia akan hantar pergi ke pundi empedu untuk disimpan. Jadi bila ada makanan sampai, barulah dia akan rembeskan. So once dirembeskan, alright, jadi barulah proses emulsi lemak ni berlaku. Right, bila dah emulsi, barulah boleh enzim melakukan tindak balas. So di mana dah berlakunya proses emulsi lemak ni? Okay. So teacher, tahu korang semua dah tahu ni saja, bapa dah tahu. Okay. So jawapan dia ialah 2. Denem, pandai. Alright, proses emulsi lemak ini berlaku di duodenum. Okay, so siapa masih ingat? Alright, duodenum dia adalah medium alkali ke neutral ke berasid? Cepat jawab. Okay, teacher nak tengok. Okay, jawapan daripada korang semua. Alright, kalau duodenum dia alkali kan? So okay, jadi dah tahu. Alamak, terkeluarlah pula jawapan alkali. Okay, so dari mana datang alkali tu? So sebenarnya, okay, medium alkali itu datang daripada jus hempedu yang dirembeskan. Okay, dia datang daripada jus hempedu yang dirembeskan. Maka, alright, jadi dia akan menyebabkan berlakunya proses emulsi lemak. Boleh faham semua? Okay, bagus. Alright, so bila dah jadi tiny droplet lipids, iaitu cebisan kecil lemak, okay, alright, apa yang akan berlaku pula? Bila dah jadi kecil, barulah okay, dia boleh ditukarkan menjadi bentuk yang paling ringkas. Okay, korang faham tak ni? Teacher risau, faham tak? Okay, korang, okay. Jadi cik padam tu. Alright, cik padam. Cik padam. Okay, jadi sekarang kita dah ada apa? Tiny droplet lipid. Okay, titisan. Okay, kecil lemak. Tiny droplet lipid. Titisan kecil lemak ini, okay, dia akan, alright, so titisan kecil lemak, dia akan melalui proses hidrolisis. Mana bagi air? Ingat? So ini adalah kesilapan yang selalu dilakukan oleh student. Alamak, susahnya nak padam ni. Okay, alright, no problem, no problem. Okay, plus H2O. Okay, ingat dalam exam jangan lupa. Okay, air. Kalau buat dalam ayat pun, titisan kecil lemak akan dihidrolisis kepada apa? Okay, dengan kehadiran air.
So this is an example. Akan di hydrolysis menjadi asid lemak dan fatty acid. Alright, dan glycerol. Glycerol. Okay, glycerol. Okay, ha. Jadi kalau yang lain semua ada dia punya bentuk ringkas sikit-sikit je kan. Okay, tapi bagi lemak dia ada dua. Okay, dia punya bentuk paling ringkas iaitu asid lemak dan glycerol. Ingat alright. Titisan kecil lemak, tiny droplet lipid yang kita makan, right, akan dihydrolysis. Ingat perkataan hydrolysis, okay? Dihydrolysis kepada asid lemak dan glycerol, okay, dengan enzim, bantuan enzim apa? Pandai korang kita dah dengar dah. Enzim lipase, okay? Enzyme lipase. Ah, apa? Lipas. Teacher pun je orang sebut sebagai lipas, lipase. Okay, so alright, jadi semua faham Okay, so Alan teacher, di manakah berlakunya hydrolysis lemak ini menjadi asid lemak dan glycerol? Okay, pandai semua. Iaitu di duodena. Okay, iaitu dalam medium beralkali. Okay, bagus, bagus. Pandainya korang semua. Okay, awesome. So, apa yang teacher berikan kepada awak, semua tadi tu, itu adalah penerangan. Alright, bagaimana proses pencernaan. Pencernaan itu hydrolysis, pemecahan. Okay, hydrolysis tu ialah molekul kompleks menjadi molekul ringkas yang berlaku di dalam sistem pencernaan kita. Okey, jadi begitu mudah. So kita ada apa tadi? Kita ada karbohidrat. Okey, karbohidrat yang mana? Ada kita ada kanji. Kanji dihydrolisis menjadi maltosa. Alright. Yang mana enzim dia ialah enzim amylase. Berlaku di mana? Berlaku di mulut. Okey, berlaku juga di dalam okey kita punya perut. Ya, yeah, okey. Ya ke? Salah saja je teacher nak test korang tu. Okey. So, berlaku di dalam duodenum. Ingat tu, okey. Alright. Kemudian, alright, lepas tu kita ada satu lagi tempat yang di mana berlakunya hydrolysis, okey, bagi karbohidrat, okey, iaitu di ileum. So, ileum ada hydrolysis maltosa menjadi glukosa dengan bantuan enzim maltase. Lepas tu kita ada sukrosa yang ada dalam buah, alright, menjadi glukosa dan fruktosa, hydrolysis lah dengan bantuan enzim sukrase. Okay, dan juga kita ada laktosa, iaitu karbohidrat, okay, dalam susu, yang mana akan dihydrolisis menjadi glukosa dan juga galaktosa. Alright, dan juga kita ada okay protein yang di mana, alright, protein, hydrolysis protein adalah okay di dalam perut. Okay, so di dalam perut itu, okay, dia siapa? Polipeptida. Okay, so polipeptida dengan bantuan enzim pepsin. Ingat pepsin, ingatlah pepsin. Okay, so dalam perut dia berasid. Alright, kemudian okay, apakah sambungan dia lagi? Polipeptida, okay, akan dihydrolisis menjadi peptida. Okay, yang di mana, alright, hydrolysis tersebut berlaku di duodenum. Alright, di duodenum. Okay, yang di mana, alright, dibantu oleh enzim trypsin. Kemudian, okay, kemudian yang bahagian yang terakhir iaitu peptida dihidro menjadi
okay, dengan bantuan enzim E-RAT-C, okay, di ileum, yang mana ileum juga adalah berakali. Dan yang terakhir adalah, okay, hydrolysis lemak. Okay, iaitu, alright, daripada cebis, daripada lemak, alright, perlu diemulsi. Emulsi itu maksudnya, okay, alright, dia menjadi bentuk yang lebih kecil. Lemak akan menjadi ya, titisan kecil lemak dengan bantuan jus hempedu. Okay, so jus hempedu tersebut, ya, dia dihasilkan oleh hati kita, kemudian disimpan dalam pundi hempedu. Jadi dia akan, orang kata apa, teruskan perjalanan. Alright, iaitu, alright, tadi teacher ada beritahu titisan kecil lemak akan menjadi asid lemak dan glycerol, okay, dengan kehadiran, alright, enzim lipase. Alright, so, yeah, teacher rasa, okay, itu sahaja pada hari ini. Tak apa, biar sedikit, tapi ingat 100%. Okay, so kalau ada apa-apa soalan, jangan lupa, alright, boleh PM teacher direct 012-695-3894. Korang nyatakan apa jua tajuk-tajuk yang korang nak teacher buat live, okay, pada akan datang. Alright, dan nanti teacher akan cuba dari semasa ke semasa. Sebab teacher buat hari ini tentang berkenaan. Please, please, okay, boleh tak teacher terangkan bagaimana pencernaan kelas-kelas makanan? Saya tak berapa jelas. Jadi teacher dah menjawab. Okay, jadi sila tinggalkan komen korang. Okay, sila share, like sebanyak mungkin. Tapi kalau rasa macam seronok belajar dengan teacher dan tak puas, alright, join lah OTC online tutorial class bersama teacher. Tak rugi. Sebab apa? Sebab, okay, video yang teacher ajar boleh diulang, diulang, diulang pada setiap masa. Okay, sehingga kita berjumpa lagi pada sesi kelas live biology bersama teacher Adia pada akan datang. Okay, so harap maaf jika terdapat salah dan silap terkurang di sepanjang teacher buat live pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye.